Hai guys, selamat datang ke Niraj Family Channel. Okay, hari ni kita kat mana sekarang ni? Hotel Om Tong. So, hari ni kita nak makan steamboat. Steamboat kat hotel Om Tong by the beach. By the beach. Okay, jom. Sebelum tu jangan lupa like, subscribe, view, share dan komen. Okay, jom. Okay, yeah. Kita nak ke dia punya cafe dan chef. Yep. Kita sudah tiba di kafe. Okey, jom. So kita boleh makanlah. Okey, Danish, ni meja kita kan, Danish? Ha, ni meja kita. Ha, ni tengok unialisa.com. Unialisa.com nama meja kita untuk 5 orang kan, guys. Dengan Isa. Guys, tengok kita punya pemeja ni mengadap sea view. Ini kan? Yep. Nanti kan ada view sana. Sana ialah Pulau Tikus. Ha, jom, jom kita tengok. Mari guys. Nampakkan view. Dennis. Ini tengok ah. Betul-betul tepi laut eh. Ya. Nice. Nampakkan view dan Pulau Tikus. Bang, dekat rapat sangat situ dengan laut. Kita tengok ombak sana. Ha, ombak. Dapat. Ya. Yeah. Di sini ada makan apa, Dennis? Okey, sini terdapat banyak makanan. Oh, apa ni? Seperti ada seafood, tauhu, seafood tauhu, abalone, macam-macamlah. Ha, macam-macam ah. Ha. Okay, jangan tunjuk. Terdapat makanan-makanan di sini. Contohlah seafood, dumpling ni. Ada udang kan. Semua seafood lah sini. Kan? Ha. Okay, ni ada apa pula jenis? Ada macam bihun, instant noodle, kuih tiaw dan lain-lain. Sini? Okey, kat sini adalah terdapat. Sini apa? Sini terdapat nai pork, potato, brokoli, Japanese bean curd, soft bean curd, enoki mushroom, carrot, choisam, round baguette, cabbage, Chinese cabbage lah, dan lain-lain. Ya. Banyak sayur-sayuran lah. Ya, macam. Okay, guys, section ni dia nak tunjukkan dessert. Okey, terdapat section di sini adalah dessert. Contoh seperti coklat brownie, hazel pudding in cup dan lain-lain. Oh, banyak ni. Yep, banyak dessert. Banyak dessert lah. Okey. Oh, sedap-sedap dessert dia. Ya, yeah, dessert. Dessert. Okey, guys, dekat sini ada macam berlainan kacang seperti ais kacang with condiment dan lain-lain. Jadi sini bahan-bahan dia punya ais kacang lah. Ya, ais kacang. Oh, banyaknya. Tapi ada yang buat daripada gummy. Dan sini sana? Dan set sini adalah pula seperti buah-buahan, tropical fruit tu. Dan orange, tembikai dan lain-lain. Cantik dia ubah eh. Ya. Yeah. Bagus. Ini tadi kita tengok bahagian yang condiment untuk aiskrim. Aiskrim dia pula ni. Okey, sini pula bahagian tempat yang budak paling suka. Ada cheese coklat. Apa ni? Coklat rice eh? Ya, coklat rice. Oh ni? Sini pula aiskrim. Oh, ni buka. Abang nak tengok. Oh, bestnya aiskrimnya eh. Sedap-sedap. Berjenis-jenis. Berjenis-jenis ya. Aiskrim. Aiskrim. Ini bahagian kat luar ni ada apa ni? Ada sayuran macam cucumber. Sayuran. Jagung. Atau pula saya macam sayur-sayuran lah. Yep, sayur-sayuran seperti cucumber. Cucumber ialah Guys, sini ada Italian pasta salad. Yang ni German potato salad. Kat sini ada disediakan nasi juga. Nasi apa dia ni? Nasi seafood egg fried rice. Yang ni eh. Tengok yang dulu. Okey. Nah, sebelah dia? Sebelah dia squid ink pasta aglio olio. Sebelah dia lagi? Fried carne rolled with dry chili and onion. Okey. Dennis, kat sini ada apa pula?
ada deep fried wonton. Deep fried wonton. Macam ada cherry dalam tu, sayur lah pula. Ni ada apa ni? Kita tengoknya. Barbecue sauce and black pepper sauce. Sebelah barbecue ialah black. Kita nak tengok dia orang duduk grill apa daging apa steak. Okey, jom. Oh, ni dia duduk grill steak. Ada udang, ayam, daging. Ni Indonesia dia punya ni. Yep. Menu eh? Ya, menu ayam steak. Alright. Ini section ni ada apa yang disediakan? Okay, granny ada garlic oil, pickled chili, air asam, chili peanut sauce, spring onion, garlic chop, chili padi dan lain-lain. Ada apa ni? Itu minute steak. Minute steak. Alright. Sini ada apa ni? Lamb cutlet. Okey. Jagung. Ni apa? Ada udang bakar. White prawn. Udang bakar yang ni. Boneless chicken. White prawn. Ini untuk minuman dia ada sediakan air panas, air tea dengan air sejuk. Air teh. Ada rose cordial, air sejuk tadi kan? Yep. Dengan plain water lah, ice water. Ni cantik kan pemandangan kat sini? Ya, yeah, terdapat Titanic kat situ. Dan terdapat laut. Ya. Kita di tepi laut. Ketenangan. Ya. Terdapat pulau tikus di sana. Mana? Hey, tahu pula tikus ke pulau apa? Okey, jom kita start masak. Kita ada dua, ada tom yum. Bila masak ni? Ada tom yum dengan sup. So kita bagi dua lah, satu tak pedas, satu pedas. Okey. Masuk semua. Ada dua perasa lah. Tom yum dengan sup. Sup. Okey. Ha, ni pula. Okey, kita masukkan seafood. Kita ada ketam. Ketam. Ketam ikan. Ikan. Shell. Ni buat anak-anak tak makan ni. Sotong. Sotong. Kita masuk semua. Lemak udah. Sayur pula. Sayur-sayur jangan lupa guys. Nanti tak seimbang kita punya ni. Sayur kat sini. Tak seimbang kita punya menu. Sayur. Rendam semua. Buah-buahan. Dessert. Ni Aisyah. Makan dulu.